Yeah, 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 yeah. Blackpink in Malaysia. Yeah, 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 yeah. Puasa sudah baik, selamat hari raya, hai. Abang adik semua, hai. Beri barang murah price. Tak kira SST test, ada banyak diskaun, yes. Sekarang boleh makan sayonara burger ayam. Kuih tebong pelita, roti john roti jala, lemang kuih bakar, murtabak agar-agar. Onek-onek dan putu piring, ayam percik dan roti goreng. 有很多美食，有很多小吃，传统的糕点，你快试一试。 Look at you, look at me, saya sangat kecah. You pun kecah. Chinese, Malay, India satu Malaysia. Tak kira warna. 这个季节，我们体验了饥饿的滋味。 现在终于过了一个月，兄弟姐妹回家迎接开斋节，balik kampung. Yeah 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 yeah. Ibu bapa gembira, gembira, gembira. Balik kampung, selamat hari raya.